4 juta ringgit diperuntukkan Kerajaan Negeri Johor untuk pembangunan belia di negeri itu menerusi Jabatan Belia dan Sukan. Ia akan digunakan bagi menggerakkan segala aktiviti melibatkan golongan belia daripada pelbagai kaum. Menteri Besar Datuk Muhammad Khalid Nordin berkata melalui aktiviti tersebut sekaligus memupuk semangat serta berfikiran positif untuk memajukan diri dan mengelak daripada terjebak dalam kegiatan negatif. Dan saya juga ingin nyatakan bahawa kerajaan negeri akan terus beri perhatian secara berterusan kepada golongan belia dan aktiviti-aktiviti mereka yang mereka jayakan. Dan seperti yang saya katakan, kita bersedia untuk menambah peruntukan. Lebih-lebih lagi kita menyokong program-program yang boleh memenuhi kehendak kita, iaitu program yang melibatkan rakyat pelbagai kaum, belia pelbagai kaum. Itu kita akan beri tumpuan dan mungkin itu menjadi ukuran KPI baru Esko Belia. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan Pusat Pembangunan Belia Johor atau Johor Youth Development Centre JOYDEC di Johor Baru Johor. Seramai 61 kaki tangan JOYDEC ditempatkan di 6 unit bergerak seluruh negeri tersebut. Antaranya unit sukarelawan Darul Takzim, Modal Insan, Usahawan Muda, Media dan Acara, Sukan dan Pentadbiran. JOYDEC juga perlu bekerjasama dengan NGO bagi memastikan belia dapat sama turut menyumbang tenaga dan daya fikiran demi kelompok belia di negeri berkenaan. Melalui JOYDEC, belia dapat mengetengahkan bakat, kepakaran, kemahiran serta memperluaskan ilmu keusahawanan dan jati diri.